Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam segulai sejalai. Daripada Sarawak ya. dan salam Malaysia Madani. Yang amat berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Yang amat berhormat Datuk Sri Dr. Ahmad Jahid bin Hamidi Timbalan Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Dato Sri Haji Padilah bin Haji Yusuf Timbalan Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Sri Panglima Haji Haji Ji bin Haji No Ketua Menteri Sabah Yang Berhormat Yang di Dewan Negara Yang berhormat Tuan Muhammad Rafiji Menteri Ekonomi Yang berhormat Ahli-ahli Jemaah -Ahli Menteri Timbalan-timbalan Menteri Saudara dan saudari yang Saya hormati sekalian Terima kasih Atas peluang ini dan uh, pertamanya saya ingin menyampaikan salam hormat dan takzim daripada Yang Amat Berhormat Premier yang tidak dapat hadir pada majlis ini. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua yang terlibat dalam menjayakan Kongres Ekonomi Bumi Putra pada tahun ini. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur kerana telah memberi peluang kepada Sarawak untuk turut serta dan mengutarakan resolusi dalam kongres kali ini. Peluang ini amatlah bertepatan kerana 72.4% daripada Kira-kira 2.5 juta penduduk Sarawak adalah bumi Putra. Usaha untuk meningkatkan penglibatan masyarakat lebih-lebih lagi di kalangan masyarakat bumi Putra dalam bidang ekonomi adalah selari dengan dasar dan objektif kerajaan Sarawak. Sarawak amat bertuah kerana dikurniakan dengan sumber semula jadi yang banyak untuk pembangunan sosial ekonomi. Kerajaan Sarawak mempunyai dasar yang holistik untuk membangunkan sumber-sumber ini agar ianya membuka lebih banyak peluang pelaburan, perniagaan dan pekerjaan termasuk golongan Bumi Putra. Sarawak telah berjaya mengembangkan ekonominya dan merupakan antara penyumbang terbesar kepada ekonomi Malaysia. Kita juga berjaya meningkatkan tahap sosial ekonomi, mengurangkan kadar kemiskinan serta merapatkan jurang pembangunan antara bandar dan luar bandar. Saudara dan saudari sekalian, semasa kita dilanda pandemik COVID-19 dan ketidaktentuan global, operasi pengurusan kerajaan dan perniagaan terpaksa diubah. Kita perlu menyesuaikan diri, berkembang, terus berdaya saing dan mencipta peluang untuk pertumbuhan dan pembangunan mampan. Bagi menangani cebaran ini, Kerajaan Sarawak telah merangka strategi dan melaksanakan inisiatif strategi pembangunan pasca COVID-19 2030, 20, 20, PCDS 2030, yang berteraskan kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelasterian alam sekitar yang dipacu oleh data dan inovasi. Strategi ini merupakan menumpukan kepada enam sektor ekonomi utama iaitu pembuatan, perlumbungan termasuk minyak dan gas, permodanan pertanian, produk perkayuan bernilai tinggi, pelancongan dan perkhidmatan sosial bagi menyokong pembangunan sektor ekonomi ini kita menumpukan pembangunan infrastruktur utility asas dan sistem telekomunikasi serta memperluaskan konektiviti udara dan pelabuhan. Ini merupakan asas untuk kita Melunjakkan pembangunan terutama di kawasan luar bandar dan pendalaman. Bagi mewujudkan ekosistem yang kondisi untuk meningkatkan penglibatan masyarakat kita termasuk golongan bumi putra dalam semua sektor ekonomi. Di samping itu, kita juga menekankan kepada pembangunan modal insan, inovasi, kreativiti dan transformasi digital supaya mereka dapat meningkatkan mutu produk dan perkhidmatan bagi pasaran domestik dan juga ekspor. Kerajaan Sarawak telah pun melancarkan Sarawak Digital Economy Blueprint yang menggariskan strategi untuk pembangunan ekonomi digital bagi meningkatkan produktiviti dan pembangunan ekonomi. Menurut IMF, ekonomi digital dianggarkan menyumbang secara purata 24.3 peratus kepada ekonomi dunia pada tahun 2025 yang bernilai USD 25 trillion bayangkan jika kita mampu memanfaatkan 1% saja daripada nilai ini ia akan menyumbang USD 2.5 trillion kepada KTNK negara. Saudara dan saudara sekalian, Sarawak kini sedang giat membangunkan ekonomi baru, terutamanya ekonomi hijau. Ini adalah selaras dengan perkembangan dan halat tuju global dalam menangani perubahan iklim dan pemasaran global seperti mana yang digariskan di bawah Sustainable Development Goal dan Environmental, Social and Governance. Saya yakin sumber tenaga hijau seperti tenaga hidro merupakan penggerak utama untuk mencapai aspirasi net zero 2050. Sarawak mempunyai potensi untuk menjana 20,000 megawatt tenaga hidro. Setakat ini, kita telah membangunkan lebih kurang 5,625 megawatt, di mana 70% daripadanya adalah daripada sumber tenaga yang boleh diperbaharui. Hasrat kita adalah untuk menjana 10,000 megawatt tenaga menjelang tahun 2030. Ini akan dicapai melalui hidro yang menggunakan pelbagai kaedah seperti cascading biomass termasuk wood pellet dan waste to energy, tenaga solar dan angin. Sarawak di bawah kepimpinan yang amat berhormat premier juga telah berjaya menghasilkan Sustainable Aviation Fuel SAF melalui projek perintis di Kuching. SAF mempunyai potensi komersial melalui algae dan tumpuan akan diberikan untuk membangunkannya secara komersial bagi memenuhi keperluan SAF dalam industri penerbangan. Menurut Corporate ESG Report, 50 syarikat penerbangan utama dunia telah mensesarkan untuk menggunakan 11.4 bilion liter SAF setahun menjelang 2030. Sarawak juga berjaya menghasilkan hidrogen melalui loji di Kuching untuk kegunaan kenderaan hidrogen. Malahan projek ART yang sedang dalam pelaksanaan sekarang juga akan menggunakan hidrogen. Kita juga akan mengeluarkan hidrogen secara komersial untuk kegunaan domestik dan ekspor melalui kerjasama SEDC dengan syarikat dari Korea Selatan dan Jepun. Di samping itu, Sarawak juga menumpukan kepada carbon trading carbon capture and storage CCUS di mana kita telah pun meminda forest ordinance dan land court ordinance pada tahun 2022 untuk memudahkan pelaksanaan carbon trading dan aktiviti CCUS. Saudara dan saudara sekalian, kita melihat pembangunan tenaga adalah penting untuk menggerakkan semua aspek pembangunan lebih-lebih lagi di bidang ekonomi ia juga mempunyai banyak limpahan dari segi power generation transmission and distribution termasuklah mewujudkan banyak peluang perniagaan dan perusahaan yang boleh diceburi oleh syarikat-syarikat Bumi Putra termasuklah PKS kita. Melalui pembangunan ini, Sarawak berhasrat untuk menjadi hub tenaga hijau serantau yang mampu memenuhi keperluan pelabur daripada dalam DDI maupun luar FDI bagi memenuhi garis panduan ESG, SDG, dan Green Financing. Sehubungan ini, NB Sarawak telah menjalinkan kerjasama dengan Alliance Bank Malaysia Berhad serta UN Global Compact Network Malaysia dan Brunei untuk menyediakan pembiayaan hijau Green Financing berjumlah RM1 bilion kepada PKS Sarawak dan banyak lagi yang berminat untuk menghulurkan perkhidmatan ini untuk mempertingkatkan operasi syarikat-syarikat daripada peringkat perusahaan kecil sederhana dan syarikat-syarikat pertengahan. Nama saya Awang Tengah. Kita tak lupa serikat-serikat pertengahan, pertengahan itu dan juga serikat-serikat besar. Saudara dan saudarian, ekonomi baru melibatkan teknologi terkini, kepekaran tinggi dan modal yang besar. Saya yakin usaha, usahawan bumi putra boleh melibatkan diri dalam ekonomi baru dan memanfaatkan sama ada melakukannya secara sendiri atau berkolaborasi dengan pengusaha bukan bumi putra ataupun dengan dengan syarikat antarabangsa untuk memastikan kelestarian ekonomi Sarawak usaha akan terus dipergiat untuk membangunkan modal insan khususnya dalam Tibet dan STEM. Untuk ini, Sarawak telah pun mewujudkan Center of Technology Excellence Sarawak, Sentech dan sedang giat membangunkan lima sekolah antarabangsa. Kita juga berkolaborasi dengan universiti tempatan dan antarabangsa. Sarawak juga berhasrat untuk menyediakan pendidikan pengajian tinggi secara percuma di universiti milik Sarawak kepada anak-anak Sarawak yang layak untuk melanjutkan pendidikan tinggi. Insya-Allah ini akan dapat dicapai by the year 2026. Dengan adanya pendidikan dan latihan kemahiran berkualiti kita yakin akan dapat melahirkan tenaga kerja yang kompeten dan berdaya saing dan seterusnya dapat merebut peluang pekerjaan yang menawarkan gaji yang tinggi high paying jobs justru dapat menyumbang kepada peningkatan pendapatan isi rumah dan kualiti hidup rakyat serta membasmi kemiskinan di kelangan masyarakat kita. Saudara dan saudara, melalui kongres ini, sudah tentu banyak idea dan resolusi akan dikemukakan untuk meningkatkan penglibatan Bung Putra dalam bidang keusahawanan. Bagi Sarawak, penglibatan bumi putra dalam bidang keusahawanan dan ekonomi masih perlu diberi penekanan dan dipertingkatkan. Oleh itu adalah penting untuk kerajaan persekutuan untuk mewujudkan ekosistem yang dapat melonjakkan penglibatan bumi putra Sarawak dalam bidang keusahawanan dan ekonomi mewujudkan dasar yang lebih holistik pragmatik dan kerangka kawal selia yang dapat mempermudahkan pentadbiran dan pengurusan ini termasuklah untuk memudah dan menyelaraskan segala bentuk bantuan memudahkan pengurusan perniagaan dan mengurangkan karena birokrasi serta desentralisasi kelulusan permohonan pembiayaan. Inilah Sir, yang selalu dihadapi. Kadang-kadang mereka lambat untuk mengetahui sama ada lulus atau tidak. Kerana banyak yang dibuat berdasarkan kepada sentralisasi. Kita juga harus mewujudkan insentif khas seperti modal troka, venture capital, untuk diuruskan oleh dewan-dewan perusahaan seperti Dewan Usahawan Bung Putra Sarawak di UBS. Selain itu, kita mahu Kerajaan Persekutuan meneruskan insentif pinjaman mudah, subsidi, jaminan pinjaman dan grant khususnya bagi usahawan yang baharu menceburi perniagaan membantu dalam menyediakan primis-primis perniagaan, latihan dan kemahiran, dan akses pemasaran. Ini akan membantu usahawan termasuk SME, Bumi Putra Sarawak, menembusi pasaran yang lebih luas dan berupaya memenuhi syarat-syarat dan peraturan seperti hazard analysis and critical control point, good manufacturing practices, certification dan halal certification. Kita mahu kerajaan persekutuan untuk melihat mana-mana dasar yang perlu diubah. Kita ubah. Misalnya, untuk kerja-kerja kontrak yang besar. Beberapa komponen daripada projek-projek besar yang dibiayai oleh kerajaan persekutuan dapat di curb out and compete di kalangan kontraktor-kontraktor Bumi Putera Sarawak bermula daripada peringkat perancangan sehinggalah pelaksanaannya. Saudara dan saudari sekalian, saya berharap Kongres Ekonomi Bumi Putra ini akan dapat meningkatkan lagi penglibatan Bumi Putra dalam semua sektor. Kita, kerajaan dan pengusaha itu sendiri harus mempunyai kesungguhan dan komitmen untuk merealisasikan segala cadangan dan resolusi dengan mengadakan pelan tindakan yang konkret dan komprehensif. Kita harus mempunyai jiwa. kita harus mempunyai semangat. Ya, dasar-dasar elo, program-program elo. Tetapi kalau kita tidak ada jiwa, tidak ada semangat untuk membantu masyarakat kita. Dan bukan saja pihak kerajaan Tetapi pengusaha itu sendiri Harus menunjukkan komitmen yang tinggi Kalau kita bertepuk sebelah tangan saja Dia tak akan berbunyi Mungkin kita tepuk angin saja Saudara dan saudari saudara Kerajaan Sarawak mahu meningkatkan sosial ekonomi masyarakat. Kita mahu menghapuskan kemiskinan di kalangan masyarakat kita tanpa mengira bangsa agama dan latar belakang. Kita mahu meningkatkan pendapatan dan ekonomi negeri kita. Kita mahu ketangkuman sosial social inclusivity. Kita mahu kemakmuran dan kesejahteraan yang dapat dinikmati oleh semua lapisan masyarakat dengan mengambil kira kelestarian alam sekitar. Sarawak maju makmur itulah matlamat kita dan ini juga akan menyumbang kepada kemajuan dan kemakmuran Malaysia. Saudara dan saudari sekalian, semua ini memerlukan keterlibatan kita. Memerlukan komitmen kita. Oleh yang demikian adalah penting untuk kita terus mengukuhkan kesepakatan, perpaduan dan kerjasama di kalangan semua masyarakat Malaysia. Kita harus memastikan bahawa Malaysia terus stabil, Inilah kuncinya. Kita harus mempersihkan ianya terus stabil. Hanya dengan itu kita akan dapat menghadapi cabaran-cabaran yang berada di depan kita dengan penuh kekuatan, dengan penuh keyakinan dan membawa Malaysia maju ke depan. pantun Ini pantun daripada orang Sarawak Kongres pencetus e idea bijaksana e Idea diterjemah dilaksanakan segera Segulai sejalai kita bersama Sarawak makmur, Malaysia sejahtera. Sekian wabillahit taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.